Itulah sebuah video memaparkan kemalangan melibatkan dua buah kenderaan yang sedang dieskort. Menerusi video yang dikongsikan dapat dilihat, kemalangan berpunca daripada salah sebuah kenderaan yang dikatakan dipandu dengan terlalu laju hingga menyebabkannya gagal mengelak kenderaan di hadapan yang memperlahankan kenderaan secara tiba-tiba. Oh, syok gila kau. Tapi orang dia tak orang apa. Orang dia jadi. Ha, lantarlah. Kalau rakam tak bang? Rakam. Okey, cun.